السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد مسلمين Muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian Alhamdulillah puji dan syukur bagi Allah subhanahu wa taala Tuhan sekalian alam Selawat serta salam atas junjungan kita, kekasih kita yang memberikan petunjuk dan panduan kepada kita teladan kita, kuduah yang kita sebut sebagai kuduah kita yang terbaik itulah nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat ke atas ahli keluarga baginda, para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada pagi ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita satu kesempatan masa dan juga taufik serta hidayah untuk kita kembali membaca beberapa hadis sabdaan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah kita rasa yakin dan kita rasa pasti bahawa hak kita baca ni memang hadis ha. <guluh> dalam isu sari dua ni masuk isu lalu tengah panas kena masuk isu lalu ha. dia hadis ni kalau kita kata nilai yakin kita betul ke tidak kita yakin dia datang daripada Nabi SAW kita dah ngaji dah ilmu hadis dulu ilmu mustalah hadis hadis ni berdasarkan kekuatan riwayat dia terbahagi kepada dua secara umum pertama mutawatir yang kedua ahad mutawatir ni makna ni diriwayatkan oleh bilangan yang ramai sehingga mustahil berlaku kesepakatan dusta di antara mereka ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila dengan mereka terlalu ramai, kita kata mustahil orang berdusta atas Nabi. Jadi kita panggil mutawatir. Nah. Adapun yang kedua dia panggil hadis ahad. Hadis ahad ni hadis yang diriwayatkan oleh jumlah bilangan rawi dia tidak sampai kepada mutawatir. Ada yang kata mutawatir ni 10 orang sahabat riwayat. Ada yang kata 20 orang, ada yang kata 50 orang. Kemudian bawah pula tabaqah yang kedua pun ramai, terlalu ramai. Hadis Ahad ni tidak begitu. Hadis Ahad ni mungkin diriwayatkan oleh dua-dua. Ha, ataupun seorang. Kita ada gharib, seorang je riwayat. Kita ada aziz, dua yang meriwayatkan. Ha? Daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan banyaklah pecahan dia. Hadis Ahad dengan mutawatir. Mutawatir ni yufidu al-yaqin. Maknanya kita betul kalau dia mutawatir ni 100% yakin. Tak usah kata apa. Hadis ni daripada Nabi kata Nabi, kalau dia mutawatir 100% kita yakin. Seperti hukumnya mutawatir Al-Quran. Quran ni mutawatir. 100% kita yakin Quran ha adalah ni ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau hadis mutawatir pula 100% kita yakin dia daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tinggal lagi hadis ahad. Hadis ahad ni dia membawa nilai yakin kita tu berda, bergantung kepada tahap kejujuran dan ketepatan perawi hadis. Ah, ha, yufidu dhann Memang dia dia panggil men, dari sudut hukum dia adalah zon sangkaan. Sangkaan pun tapi bukan sangka was-was. Tak. -was. Bukan sangka dalam gelap. Ne? Eh? Ha. Dia ada yakin, dia ada zon, dia ada syak. Ha. dia ada bawah tu waham. Dia ada darjat-darjat keyakinan ni. Ha. Jadi kalau mutawatir memang yakin. Hadis mutawatir 100% kita yakin. Adapun hadis ahad dia duduk dalam zan, tapi zan tu bukan sangkaan hak supaya kita faham. Zan di sini maknanya kita tengok martabat. Kalau hadis ni sahih, mana sangkaan kita dia ni hadis Nabi 90%. Ada 10 je sangkaan kita kebarangkali yang bukan daripada hadis Nabi. Sebab apa? sebab dia tak sampai darjat mutawatir tapi kita yakin 90% kenapa sebab rawi-rawi yang cerita tu adalah rawi yang thiqah kuat ingatan jujur tak menipu baik orangnya cukup sifat kemudian bersambung pula sanad dia daripada perawi A dengan perawi B perawi B dengan perawi C ketiga sampai sambung sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian cek pula ada tak dia bertentangan dengan orang yang lebih fiqah daripada dia? Tak ada. Tak ada okey. Kalau ada, kita ambil yang lebih fiqah tu. Kemudian cek lagi, ada tak illah dia? Mana ada penyakit-penyakit yang tersembunyi, yang zahir kita tak nampak. Tapi bila kita tanya ulama-ulama hadis yang mahir, oh dia kata sebenarnya ada masalah daripada riwayat ni. Bila cek tak ada, barulah dia jadi hadis yang sah. Yang sahih. Sahih, kalau hadis ahad ni, kalau dia nama sahih, 90% boleh jadi 95% eh? boleh jadi sikit lagi nak sampai darjah mutawatir 98% boleh jadi pasal apa? sebab kekuatan rawi dia ha. mungkin tak sampai bila tu oh dia ni betul tapi kebarangkalian dia uh, tak sampai dia, dia 80% 80% dia turun jadi darjah Hasan. Ha. Kalau 70-60% Hasan li ghairihi ha. Kalau 50% tu makna ah, Boleh jadi betul, boleh jadi tak betul ha, tu baru tamu tak ha, tu dia akan pergi kepada hadis yang bila kita tak pasti Betul akan hadis tak betul. Mana kita ikhtiak dulu ha, Kita ambil dulu, ay, tak boleh terima lagi ni Sehingga ada yang menyokong Mana kita letak daif dulu Sehingga ada yang menyokong dia Naik 51% Sahih maknanya dia naik sahih ataupun hasan li ghairihi kebarangkalian dia tu memang ada tapi janganlah siapa bila kita sebut hadis sahih kita anggap semua dia ni sangkaan tu seolah-olah oh bukan boleh percaya 100% demo dia kata sahih bila kita sebagai contoh kita belajar tentang hadis bukhari dan muslim yang ni ni hadis bukhari dan muslim ada di dalamnya mutawatir dan kalau tak mutawatir pun dia tu hadis tarjat dia boleh kata 98% sebab disepakati oleh Bukhari dan Muslim. Mana alhamdulillah bila kita baca hadis ni kita yakin dan kita uh, pasti bahawa dia datang daripada Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam. cuma oleh kerana ada sifat manusia pada dia Okey 2%. Jangan siapa pula kita ambil besarkan 2% tu seolah-olah tak boleh nak wakaf hadis Nabi. Ha, jangan. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk membaca hadis Nabi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bab yang kita nak baca pada hari ini ialah pada bab usul thawabis sadaqati al mayyit. Ilaihi Nombor hadis 588. Okey. Hadis Aisyah radhiyallahu anha. Qala al-musannif rahimahullah Hadith Aisyah radhiyallahu anha anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam inna ummi uftulitat nafsaha wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat falah fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha qala na'am muttafaqun alayh Aisyah radhiyallahu anha berkata ada seseorang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata <coughs> Dia kata apa? <coughs> Ibuku meninggal secara mendadak, yakni mengejut. Ibuku meninggal secara mendadak, dan aku kira seandainya dia sempat bicara, seandainya dia sempat berbicara, yakni sebelum meninggal, pasti dia akan bersedekah. Mana mu aku ni dia mati dia tak sempat sedekah, duit hak ada ni. Tapi aku rasa kalau dia sempat nak berbicara, dia akan sedekah semua duit dia. Dia akan sedekah duit dia. ni. Jadi persoalannya apa? Apakah dia boleh mendapat pahala jika aku bersedekah untuk dia? Ha, aku nak sedekah untuk dia. Boleh tak pahala sedekah untuk dia? Ha, dapat pahala. Ha. Maknanya walaupun mungkin bukan daripada harta dia. Kita kata contohlah. Kita contoh ada seorang tu dia niat dah. Dia nak bagi kepada orang fakir ni ataupun anak yatim ni ataupun tempat pengajian ni sekian sekian sekian. Qadar Allah tak sempat dia sedekah mati. Nah, ha. Tak sempat dia sedekah. Maka si anak ni kata apa? Ayah dulu belum dia meninggal, dia dah sebut semua. Kalau dia ada duit ni Dia nak sedekah sini ha. Tapi hari tu kebetulan Tak boleh, tak ada, tak ada Sama ada tak sempat Ada duit ke Ataupun dia ada duit tak sempat nak bagi ke ha. Jadi si anak kata Kita nak sedekah untuk ayah ha. Boleh ke tak boleh Siapa ke tidak pahala sedekah tu Kepada si ayah Ha, orang ni tanya lagu itulah soalan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kurang eh. Maka apakah dia boleh mendapat pahala jika aku bersedekah kepadanya atau aku bersedekah untuknya dalam bahasa lain bersedekah atas nama dia. Ha ni aku sedekah ni niat untukmu aku. Boleh ke tak? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, ya." Ha na'am, ya. Jawapan dia boleh. Ada soalan orang yang tanya juga masalah ni dia kata ustaz boleh tak saya ne, kita dak buat baik gapo-gapo pun hak dalam ni kita niat juga untuk mak kita. Hak kita dak buat. Apakah kita kena setiap kali sedekah tu saja aku niat untuk mak aku. Kita kata gitu ke? Ataupun kita kena royak ke orang hak kita sedekah ni. Nak ambil lah ni, ni aku sedekah untuk mak aku. Dia tanya. Macam mana kita nak sedekah untuk mak ataupun untuk ayah ataupun orang yang kita sayang? Perlu tak kita setiap kali kita pergi sedekah tabung masjid, kita ya, ambil lah ni teman ni untuk mak saya. Ataupun sebenarnya memadai dengan niat kita je. Nah, kita niat ni ni untuk kebaikan mak kita. Kita niat pahala. Tapi waktu kita sedekah tu, kita tak sebut pun kat orang, lain. orang tu. Kita tak kata, kita kata ambil lah. Ha, ambil lah sedekah. Kita tak sebut untuk mak kita. Cuma niat tu ada dalam hati kita. Ha. Boleh ke tak boleh pahala sedekah ke mak kita? Jawapan dia boleh. Ha? Innamal a'malu bin niat. Amalan ni kita kena niat niat. Ha. Walaupun orang tu tak tahu sedekah tu daripada siapa. Hak menerima. Dia tak perlu kata aku ambil ni sebagai sedekah daripada uh, fulan hak disebut nama tak perlu kalau dia tak tahu even dia tak tahu pun sedekah ni daripada siapa misteri kita tiba-tiba masuk dalam akaun bank dia dan kita pun dekat payment apa tu dia punya nota tu tak ha. kita tulis sedekah tak tulis sedekah untuk ibu tak boleh tulis tapi niat kita nak untuk mak kita. Siapa ke tak pahala dia? Siapa nak lah, insya-Allah. Siapa ada insya-Allah. Jadi tak perlu dirumitkan benda yang mudah. Ha. Ni kadang-kadang nak kena siapa sebut nama seorang-seorang. Malam ni kita baca ni untuk fulana, fulana, fulan, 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 fulan. Sebut nama sesa. So -so. Tak payah. Nampak sangat kadang-kadang me menyepitkan yang yang luah. Nah, kalau kita boleh kata uh, bacaan kita ni ataupun hak kata mal, hari ni jamuan ni uh, kita niat pahala pada orang hak, hak jamu kita. Contohlah ataupun kita doa pada hak jamu kita. Ataupun orang tu tak ayat pun. Ada orang jamu malam ni ni pakak makan belaka. Cukuplah. Nah, kalau nak jamu makan. Nah, kalau nak pergi duduk ke masjid bagi. Nak duit ke tahfiz bagi. Tak ada masalah. Uh, nak keling dengan LHDM pun tak ada masalah nak sebut nama pun. Tak. <laughs> yang penting niat tu ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi tak perlu sebut nama sat. Uh, ha. Ni ni niat untuk mak saya nama sekian sekian sekian. Sebut pula nama mak bentikan mak dia. Ha oh, kena ayat benti. Ha uh, mak tak boleh berbenkan ayah. Ha uh, ni niat untuk pahala si fulan bin. oh, uh, sebut nama mak dia. Ha oh kita boleh kita tanya buat apa sebut nama mak dia oh, sebab mak dia kita yakin mak dia pas dia pak dia yakin juga kamu nak tuduh mak dia berzina ha berat oh, rupa-rupanya bila di sedidiki ni amalan sebut nama mak ni mari ikut tok bomo tok bomo lah biasanya bila ditanya mak dia bin, dia ni nama bin gapo ha oh, bin gapo tu kena sebut nama mak Pasal apa? Nasab jin ni nak mari ikut mak kita ni nasab manusia ke, ke ayah ha, dia gitu ha, biasanya tak bama lah hak tanya bila kita nak minta gapa-gapa dia baru tanya mak dia nama gapo. ha, dia kena berbenti dan berbinkan mak tak perlu sebut nama ayah dia lah bagaimana dia hidup lagu tu lagu tu lah dia mati nama dia nasab dia melalui ayah kan nasab dia melalui ayah ayah lah ha. Macam-macam orang -macam kita ni ha, Pernah dengar tak? Ha, kena nak letak dia bin Kalau nak bagi sedekah pun letak nama bin kan mak dia Hei Tak nama ayah dia lah Mak tahu ke ayah dia yang marah nah, Kalau ayah dia hidup lagi dia ke mana? Ha, marah Anak aku ni tiba-tiba merasa -tiba tak yakin dia anak aku Buat apa? Ha, tapi bahagian hak jemil tak saya alasnya kemah lah. Oh sebab mak dia hak lahirnya kita nak tahu lah buat yakin betul ha. Oh. buat apa nak tanam benda syok pada hak yakin dah al yakinulah la yuzalu bisyak benda yakin dah lama saya nama hidup dia tu ayah dia nak kata ke apa Allah pelik-pelik amalan eh? pelik-pelik baik jadi rekasannya tak sebut nama pun tak apa Ha, hak tu orang tanyalah kita pun panjangkan soalan tu kalau dia sedekah untuk mak dia, insya-Allah siapa. Dia sedekah untuk ayah dia, insya-Allah siapa. Dia sedekah untuk tok nenek dia, insya-Allah siapa. Eh? Boleh bersedekah. Jadi hak ni berdasarkan dalil termasuk daripada cara kita buat baik kepada si mati. Macam mana bersedekah atas nama dia. bersedekah atas nama dia. Contohnya selama hidup mak dia ni orang susah. Eh? mak dia ni orang susah masa hidup susah tu sehingga nak makan pun tak cukup apa tak lagi nak sedekah cuma dia tahu mak dia ni kalau buat belanja orang kalau dia ada duit memang dia akan sedekah nah sebab apa lama waktu dia hidup dia ingat agak mak dia zaman kecil dulu kalau nyo tu luruh dua bu dua butir dua biji kelapa luruh asa dia paruk buat buat gula so lagi dia sedekah kat orang Oh dia kata mak dulu suka sedekah. Kalau jatuh punya dua, dua, dua biji, dia bagi kau orang. Ha. Kalau dia ni nane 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 jagung ke, nane um, sayur ke, ada lebih tu, terung tu dia beri ke jiran-jiran sebiji dua. Cuma dia ni piti tak ada. Nak masjid ke, nak sekolah ke, tak ada lah dia nya. Mungkin dia ni susah zaman itu. Tiba-tiba mari anak dia ni kaya. Anak dia ni ka? Kaya. Dia pun ingat mak dia dulu ni suka sedekah. Kalau dia ada duit ke, oh mesti dia bui sedekah buat masjid, buat tahfiz, buat gapo. Pasal apa? Mak dia ni suka sedekah. Cuma dah, waktu dia hidup tu Allah Taala tak bui kepada dia duit. Jadi lah ni, ni anak ada duit ni boleh dak anak ni? Teringat ke mak dia sedekah, suka sedekah, dia nak wis pahal, dia nak wis sedekah atas nama mak dia. Ha oh, jawab dia boleh. Memang moleknya lagu tu bukan setakat boleh. Memang moleknya lagu tu. Pas kalau kita wis sedekah atas niat mak kita, kita boleh pahala ke dia juga? Kita boleh juga pahala. Mak kita boleh juga pahala. Masa apa? Itulah keluasannya sedekah. Ha, nah, pahala sedekah ni boleh niat untuk orang lain. Hei, hebat. Ha? Hmm. Nah. Pahala semaya boleh lawat lagu tu. Ha. Aku ni nak semaya niat untuk aku ni niat untuk mu aku juga pahala semaya. Tak leh. Tak leh. Semaya ni fardu ain. Benda hak kita boleh bui zaman hidup zaman dia hidup, benda tu juga boleh dia kita bui zaman dia mati. Begitu lagu tu lah. Ha, pahala semaya tak leh kasi. Boleh dak masa orang tu? Ya, kalau dia hidup, dia tak semaya kita tolong semaya ke dia tak boleh. Tapi kalau tu dia hidup, nah dia ada hutang. Dia tak boleh bayar hutang, kita nak bayar hutang dia. Boleh. Boleh. Makna harta ni boleh dipindah milik. Jadi kerana dia begitu sifat dia, sedekah pun bolehlah gitu. Eh? Ha. Kalau amal lain, puasa waris-waris tu bolehlah kat itu dah. Ada hadis berkaitan dengan tu. Ha, haji, umrah, ha, boleh badal. Tapi dengan ada syarat-syarat dialah keizinan. Ha Kalu, kalau untuk kalau amalan-amalan individu ha hak Nabi sallallahu alaihi wasallam tak sebut maka kekallah dia sebagai amalan individu. Ha semaya kita tak boleh nak main sedekah. Boleh ke ndak ustaz saya ni semaya zuhur asar maghrib isyak. Saya ingat dulu ne abang saya baik dengan saya. Cuma dia tak semaya. Ha boleh tak? Setiap kali saya semaya ni saya niat juga pahala semaya ni untuk abai saya. Sebab dia baik dengan saya. Jawapan dia tak boleh. Pasal semaya tak boleh di pindah milik pahala dia. Sedekah tak apa. Boleh tak saya nak sedekah untuk abai saya, untuk mak saya, untuk ayah saya? Boleh. Pas saya boleh pahala, boleh juga pahala. Ni. Ha, boleh juga pahala. Ni ni eh solat tu, orang yang tu ha, tapi pahala mengajar ilmu semaya contohnya kalau dia semaya dia mengajar ilmu semaya kepada orang lain pahala orang semaya tu boleh kejuk ke dia sebab apa sebab dia termasuk orang mengajarkan dia semaya ha lain bab tu bab man dalla ala khairin kafa'ili orang yang menunjukkan jalan termasuk ilmu yang bermanfaat Ha termasuk daripada cara menggalak. Hak ni ni tak ada kaitan orang hak luar tak ada kaitan nak semaya macam kita sebut tadi. Nah, no, abai tu tak semaya kita semaya. Kita pun niat ya Allah, aku semaya ni pahala gua yang boleh juga ke abai. Biar lepas akhirat sesok ni, dia dikira orang hak semaya. Tak boleh, tak boleh. Okey. Bila dia ni, cikgu kita, ustaz kita, ha, tok guru kita hak ajar cara semaya kita. Lalu kita semaya. Alhamdulillah. Ha? Andai kata Allah Ta'ala terima pahala semaya kita. insya Allah Boleh juga pahala kepada orang mengajarkannya. Mandalla ala khairin kafa'ili. Hal itu hadis lain pula Nabi sebut. Siapa yang menunjukkan kebaikan kepada seseorang. Orang itu buat pahala boleh juga ke dia. Ha. Sebab dia tunjuk jalan kebaikan tersebut. Baik. Ha. Ha, jadi pakat sedekah atas nama mok tak apa. Ha. Tahfi kita masih lagi terima. <laughs> Kalau nak bersedekah tu lah. Lain-lain pun boleh juga. Hadis yang seterusnya bab bayanu anna ismas anna ismas sadaqati taqa'u ala kulli naw'in minal ma'ruf. Bab nama sedekah untuk semua amal kebaikan. Bab nama sedekah ni berlaku untuk semua amalan kebaikan. Maknanya amalan kebaikan juga dikira pahala sedekah. Buat baik pun dapat pahala sedekah. Hadis Abi Musa radhiyallahu anhu kala, qala, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Ala kulli muslimin sadaqatun." Qalu, "Fa illam yajid" قال فيعمل بيديه فينفع نفسه ويتصدق قالوا فان لم يستطع او لم يفعل قال فيعين ذا الحاجه الملهوف قالوا فان لم يفعل قال فيامر بالخير او قال بالمعروف قال فان لم يفعل قال فيمسك an anil sharri fa inna lahu sadaqah muttafaqun alayh hadis muttafaqun alayh banyak lagi kita tak baca maknanya bila kita baca oh madah hadis muttafaqun alayh bukannya hadis dalam kitab kecil-kecil jauh-jauh dah muttafaqun Sebab suatu kita kata orang duk sibuk dengan hadis ni kalau baca hadis muttafaqun alaih ni pun tak habis dah. Tak mau mana dah nak nak je. Nah, ha ni ni hak 98%, 99% keyakinan kita dia datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tak sampai 100% sebab dia tak mutawatir je. Ha, kalau dia mutawatir 100%. Mutawatir ni yufidul yaqin, memang 100% yakin kita daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baca hak ni pun tak habis lagi. Banyak orang kata, eh ada hadis ni Tak aja dengar hmm. Baik Maksud dia Abu Musa radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Setiap muslim wajib bersedekah Sahabat bertanya Jika tak mampu sedekah macam mana? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab Bekerjalah dengan tangannya Dan pergunakan dirinya Lalu bersedekahlah Maknanya bersedekah dengan ha, Kerja Dengan tenaga Tak mampu sedekah dengan harta ha, Bekerjalah dengan tangan Dan sedekahlah dengan kerja tu Anak aku tak mampu nak Nak buat uh, Apa tu Duit uh, Nak buat sekolah ni tapi aku mampu uh, gaul seming. Ah ha, gaul bahasa kita gaul seming eh. Baru gaul seming gaul-gaul gaul. gaul, gaul. Ha. Aku tak mampu cuma aku mampu juga kalau nak akak tolak-tolak bata tu akak dengan kereta sorong tu. Maka dikira pahala sedekah bagi dia. Nah, ha. Hak buat sekolah, hak di surau, ah uh, kita tak ada duit nak buat di surau tapi Bahagia potong-potong bawe. Eh? bahagia merewang lah dia panggil tak merewang bahagia apa ni kita ni jadi tukang ju, tukang masuk lah tuk, tidak tukang masuk pun tukang potong bawang tukang orang Kelantan panggil jung kakor jung kakor tahu jung kakor jung kakor ni apa eh hmm. tukang buah laut orang pergi mari gemari tu panggil apa eh eh Joki <laughs> Kedah ni apa? Kedah kalau kenduri. Nah, hok jo hidang tu gi kat dapur gi mari gi mari tu. Eh? Bentara. Mentara. Huh, dah syak bahasa dia. Tak. Nah. Kita panggil jong kakak. Kita jong kakak. Hmm. Maknanya dia ni tolong dari sudut tenaga. Sedekah tak ada duit. Nah, ha. Apa? Penanggah. Oh, bahasa surat dia. Hmm. Maknanya orang ni Di sudut kerja. Dia sedekah dengan kerja dia. Eh? Ha, jadi kalau tak boleh duit dengan tak sedekah dengan harta, sedekahlah dengan tenaga. Bahasa dia mudahlah. Ha. Bekerjalah dengan tangannya dan pergunakan dirinya lalu bersedekah. Itu makna. Sahabat bertanya lagi. Kalau dia tak mampu. Ha, kalau dia tak mampu. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, bantulah orang yang sedang memerlukan bantuan. Ha, orang sedang memerlukan bantuan Maka dia pergi bantu orang tu Tolong orang Tolong orang susah ha, Macam mana sifat dia nak tolong tu Tu pulang lah ha, Tiba-tiba tengok ada orang kereta Mati tepi jalan ha, Nak kena tolak kereta Dia berhenti pun tak tolak kereta Boleh pahala sedekah Nah, ha, ada yang ada orang nak lintas jalan dia pun berhenti. Mai mak cik anak lita jalan ataupun tengok makcik ni susah nak bawa apa-apa mari dapat pahala sedekah eh <coughs> ha. ataupun budak nak pergi ngaji tengok-tengok atau orang nak pergi surau sambil-sambil nak pergi surau dia tengah jalan jauh tengah hari Jumaat panah jalan kaki wah dia berhenti kereta tanya nak pergi masjid ke mari saya pun nak pergi masjid juga ni ha. dia pun naik kereta pergi boleh pahala sedekah Kemudian sahabat tanya, kalau tak mampu juga. Oh, kalau tak mampu juga lagu tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ajaklah kepada kebaikan. Oh, mujur suruh tak apa dah, mujur ajak dia. Tak mampu. Eh, hari ni ada Kota Rajung Surau ni Aku tak boleh nak pergi hari ni Tak Eh mugi lah ha? Bahasa kita mudah kita tak Kamu pergilah Hari ni aku tak boleh nak pergi Haa kita suruh dia pergi tu insyaAllah dapat pahala juga ha, kita benda tu tak boleh buat aku ni tak kita kata aku tak pandai lah nak ngajar nak no, nak ngajar tapi kita kata ustaz boleh tak tolong ngajar surah saya ha, kita kita tak boleh nak bagi cuma kita minta orang suruh bagi kita ni jadi perantara sahaja ajak kepada kebaikan boleh dah pahala sedekah ni ada seorang sahabat kita ni rahimahullah baru meninggal bila dia meninggal tu ramai orang terkesan sebab apa tak boleh link kuliah waktu dia ada tu banyak link kuliah dapat bila tak ada tu Allah rupa-rupanya besar pahala share link kuliah ni ni ah pakak-pakak share lah hak boleh share tu kita ada grup masing-masing kan grup family grup tamai grup jabat jerit share je bukan susah pun Share je Ajaklah kepada kebaikan Dapat pahala sedekah La ilaha illallah Mudahnya nak boleh pahala <laughs> Kalau orang fahamlah. lah Orang belajar faham ha. Tapi Jangan tersalah share lah Tiba-tiba orang, orang, orang -tiba, pergi share Hak kata anti hadis Haa naya Haa orang pergi share Hak ustaz cerita palsu Naya niat nak ni saya buat kebaikan yang menjadi saya buat kebungkaran ha jadi sebab apa kalau tak mampu ajak dia sahabat tanya lagi kalau tak mampu juga ajak kepada kebaikan ha. nabi kata apa menahan diri dari kejahatan jangan jangan buat jahat maknanya orang tu tak mampu kalau tak mampu buat baik jangan buat jahat Mudah-mudahan sifat kita tak buat jahat tu dikira pahala sedekah juga. Sebab apa? Sebab kita menyelamatkan orang daripada kejahatan. Jahatan kita lah. Termasuk kejahatan. kita kata tadi, kalau kita nak share benda-benda baik, kena cek dulu. Pasal apa? Takut tersebar benda yang tak betul. Menahan diri dari kejahatan termasuklah juga menahan diri dari menyebarkan benda-benda yang palsu, bohong, tak betul. Ha, boleh jadi niat baik tapi salah cara. Salah cara. Oh, Pertahan juga dia kata ni. Kenapa kita kena pertahan ustaz ni? Rupa-rupanya ustaz dia pertahan tu adalah ustaz yang bawa hadis palsu cerita bohong dan seumpama dengannya niat molek tapi apakah dengan sekadar niat tu boleh membawa kebaikan kalau begitu tak pasal kita tak menahan daripada kebungkaran patutnya bila kata tak betul tu kita kata eh dia soal nipu ni bukan soal agama je fitrah orang kafir pun tak suka menipu tak dalam Islam lebih-lebih lagi lah apatah lagi kalau menipu atas nama agama menipu atas nama Nabi SAW oh besar pahala besar pahala besar lah dosa dia no. Nabi SAW bagi ancaman man kaza ba'alayya muta'amidan fal Maq'adahu mak'adahu minan nar orang kita muda bila share dapat satu share ni oh, ni kebaikan begini, begini, begini. Siapa kata? Nabi kata, oh, mudah teh. Kita pun forward lalu. Bro. Forward, forward, share. Kita niat nak sebar kebaikan. Tapi jadi sebar keburukan atau kemungkaran. Jadi walaupun kita kata nak buat pahala tadi mudah, kena cek juga. Ha, cek juga biar betul-betul hak kita suruh tu benda baik, hak kita larai tu benda mung, mungkar. Jangan terbalik. Hak kita suruh tu rupa-rupanya benda buruk. Hak kita larang tu sebenarnya benda hak baik. Eh? Ha. Oh. Gitulah ni. Akhir zaman ni yusaddaqu fiha al-kadhibu wa yukadzabu fiha as-sadiq. Akhir zaman ni orang kacak benar dianggap dusta. Orang kacak dusta dianggap ber benar. Ha. jadi dia pun oh dengar ustaz ni bagus ni. Rupa-rupanya ustaz tu kaki bohong. Jangan dengar ustaz ni ni dia ni oh syok sendiri dia. Dia ni sesat macam-macam. Bila cek rupa-rupanya ustaz tu sebut hadis yang sahih. Jadi terbalik niat nak buat nak sampai ajak kebaikan, cegah mungkar. Jadi terbalik. Nak kena hati-hati. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi conclusion daripada hadis ni faedah dia ialah Setiap kebaikan itu dikira pahala sedekah Tak mampu sedekah dengan harta Banyak lagi sedekah-sedekah yang lain Dari sudut amalan Sedekah tenaga Sedekah ilmu Tak mampu juga ajak kepada kebaikan Tak mampu juga Cegahlah dari kemungkaran Ceg Cegahlah kemungkaran InsyaAllah dapat pahala sedekah eh, Dapat pahala sedekah hmm. Jangan duduk diam. Kalau duduk diam tak ada lah pahala duduk. Hmm. Duduk diam tu maknanya orang buat jahat pun ikut dia, orang baik pun ikut dia. Ha. Hmm. Ugi. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Ataupun fayumsik ni maknanya menahan diri. Kalau tak cegah pun dia tahan diri dia daripada buat benda mungkar. Tahan diri dia. Dapat ada pahala sedekah. Ha. Tahan diri. Tahan diri maknanya? Ai. Eh, benda ni selama ni dia ingat betul. Bila orang kata ni ustaz ni bohong, dia pun aku stoplah share. Nok. Just begitu je. Menahan diri dari benda mungkar. Ataupun kata caci maki. Oh, nak caci maki orang, kita pun tahan. Hai, tak nak caci maki ni. Pasal apa? Kita pun tak tahu setara mana. Tahan diri tak apa dah. Seringan-ringan benda sedekah ialah menahan diri daripada benda yang buruk. Ha? Maknanya ada kaitan dengan orang lain? Adalah. Orang tu dapat apa? Dia dapat selamat daripada kejahatan kita. Sebab tu dalam Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang Muslim ni adalah orang yang orang Islam lain selamat daripada tangan dan lisan dia. Atau daripada lisan dia dan tangan dia. Hmm. Maknanya tu pun sudah dikira pahala sedekah. Baik, hadis yang seterusnya. Hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, كل سلام من الناس عليه صدقة كل يوم تطلع فيه الشمس يعدل بين اثنين صدقة وي... ويعين الرجل على دابته فيحمل عليها أو يرفع عليها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وكل خطوة يخطوها إلى الصلاة صدقة wa yumitul adza 'anil tariq sadaqah Hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda setiap persendian manusia wajib disedekahi ah oh, makna apa tu setiap persendian persendian manusia wajib disedekahi kita ni Allah Taala bagi ada nikmat. Nikmat kita ada harta. Nikmat kita juga ada kesihatan tubuh badan. Bila kita dapat nikmat harta, maka kita sedekah dengan harta. Tapi banyak orang lupa kita dapat nikmat kesihatan tubuh badan di mana sendi-sendi kita ni Allah bagi bergerak boleh ni Maka wajib juga kita bersedekah maknanya Kita keluarkan zakat sendiri bahasa kita mudah. Bukan tak ada istilah jangan pula pergi punya pusat zakat. Ada dah istilah zakat sendiri. <laughs> zakat harta, zakat peniaga, eh, zakat emas, zakat itu oh, adalah. Ni. Zakat sendiri ni bahasa kita lah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam kata kullu sulama alaiha sadaqah. Setiap sendi-sendi kita ni Allah Taala bui kepada kita ni eh Ah, wajib kita bersedekah yakni... Kita buat kebaikan dengan dia. Sehingga ditulis pahalanya sedekah. Macam mana cara dia? Setiap hari di mana matahari terbit... Wajib kita buat baik dengan sendi-sendi kita. Dan dia dikira pahala sedekah. Macam mana? Berlaku adil di antara dua orang sedekah. Membantu menaikkan orang ke atas kenderaannya Sedekah Atau angkat barang dia Letak atas kenderaan dia Sedekah Bercakap dengan yang baik Kalimah yang baik Sedekah Pergi berjalan ke tempat salat Sedekah Dan Kalau selama kita pergi berjalan tu Kita duduk kuih-kuih Sampah di jalanan Imatatul adha Buang benda yang menghalang jalan Sama ada kuih dengan tongkat Kau angkat dengan tangan Kau tolak Kereta mana Apa ni Mati tepi jalan Menghalang laluan Kita pun pakat-pakat Turun 3-4 orang Tolok kereta tu pergi tepi Orang lain dapat lalu Sedekah juga pahala tu Jadi maknanya Sedekah dalam agama ni luas Ha, jadilah orang yang bersedekah yang ringan bersedekah mau oh, dermawan dengan harta dan dermawan dengan anggota. Ah, ha, dermawan dengan anggota. Ha. Dan kadang-kadang kita tak sedar boleh jadi pahala anggota ni lagi banyak daripada pahala harta. Eh. Sebab orang tak boleh nak tengok. Kalau cash ni, oh dia ada rasa juga, dia ada rasa. Banyak mana dah aku. Ah. Ha. Kadang-kadang ada orang ni pak dia tak ni tak tak ingat apa hak, -hak dia buat benda baik. Hmm. Dan kadang-kadang hak bunda orang buat baik tu kita tengok tak ada pun nampak padanya tanda-tanda oh, apa ni okay? orang oh, atau ahli ilmu ke orang-orang soleh ke mungkin dia orang biasa-biasa orang awam je tapi dia rajin sedekah dengan anggota dia. Rajin menolong, rajin menolong. Ha, rajin menolong. Ada orang begitu. Nah, kalau di sekolah, sebagai contoh, ada budak ni tak pandai pun pendidikan dia. Tapi rabat menolong cikgu gini, A. A pelah. Bukan A. Bukan A saja, A pelah pelas. Nah Ngaji tak mana. Tapi kalau bak, oh, menolong cikgu kat dia nombor satu sekali. Ha, nah, tengok. Pahala ni dia tak kira taraf ilmu. Ada orang tu ngaji siang malam ngaji. Kuliah ni kira kuliah subuh, kuliah duha, kuliah zuhur, kuliah maghrib, kuliah ya. Nah. Nah. Tapi kalau tangan nak akhir je dia orang tak ada. Pasal apa? Dia anggap boleh jadi pahala dia pada ilmu tu. Tak apa dah dia ada pahala. Cuma kita nak kata, mungkin ada orang tu, dia tak pergi pun. Tapi tak nak perubah lembu, korban. Oh, dia lah. Kalau tak ada dia, tak rebuh lembu tu. Ada gitu. tu? Eh? ada kapung kita, nah. ha, kita lagu tu. Kalau tengok ke dia ni, ai, hari mari masjid tu, tak tahulah. Jarang-jarang mari. Agak-agak dia semaya lima waktu lah. Kalau dia tak semaya lima waktu, tak guna juga Nah, ha. Sedekah ni Hak kita sebut-sebut ni Dia ada kunci utama dia apa kunci utama dia? Salat ha. Kalau tak salat Dulu lagi Hak lain tak terpakai Kan ada hadis Nabi SAW sebut Benda pertama yang dihitung di hari akhirat Dari sudut amalan adalah salat Sekiranya baik salat dia Maka baiklah amalan dia hak lain Sekiranya tak baik solat dia Tak baiklah juga amalan dia orang lain Termasuklah sedekah dengan amalan ni Kalau dia semayan, duduk Macam mana orang lain nak nupai Ni ha, Bak kata Roma Irama Cik, Roma Irama Baru ni tengok orang share video Roma Irama Kenal tak Roma Irama ha? Bapak dia kenal tak Tak kenal Oh dia asal dia penyanyi kan dekat Indonesia. Penyanyi rock ke dia? Saya tak ajar. Rock ke dia? Tak tahu. Saya tak tahu juga. Tapi dia maknanya artis lah. Tapi dia banyak buat lagu-lagu ketuhanan. Kita bukan nak suruh nak puji hak muzik dia tu. Ha. Tapi nak sebut ayat hak dia tu sebut. Ha. Dia, dia kata ada seorang tu dalam temu ramah video radio. Dia kata, kamu sudah siap mati? Ha. Dia tanya, buah-buah tu. Ha. Kamu siap mati ni? Kata, siap pak. Hak DJ tu kata, siap pak wah ini perlu diperjelaskan diperjelaskan ni siap mati so solat lima waktu sudah dia kata ah oh, dia pun suka uh, kadang, kadang lah, ni kadang-kadang kadang-kadang buat kadang, kadang itu bukan siap mati tu dia kata itu nekat mati tu nekat mati apa mana nekat nekat bukan siap mati tu nekat mati maknanya mati tanpa persiapan Lepas tu orang tu kata lagi Mudah-mudahan amalan lain boleh membantu pak dia tu Mudah-mudahan amalan baik lain boleh membantu ha, Dia pun dia kata Ni sama-sama dia ada buah ni DJ Artis sama artis ni Dia kata ini perlu di, di apa? diperbetulkan ini dia. Perlu diperbetulkan ya. Yang namanya salat itu ya. Kalau dia dia salat apa? Bahasa dia tak ingat dia, dia, kata Kalau dia salat dia bersedekah maka sah sedekah dia kalau dia salat dia puasa maka sah sedekah dia kalau dia salat dia pergi haji maka sah haji dia tapi kalau dia tak salat berdasarkan hadis kita kata tadi benda utama Allah Taala akan hitung di hari akhirat salat kalau kalau sah salat dia kalau diterima salat dia maka baiklah amalan lain kalau tak terima salat dia maka lain tak terima dia. Pasal apa? Solat tu imaduddin. Dia ni tiang agama. Eh. Kalau dia tak solat, dia sedekah. Macam mana Tuhan nak terima sedekah dia? Solat tak lepas, hang um mula-mula tak lepas. Naik. Kita ni ada syarat utama dan syarat kedua. Syarat pertama, syarat kedua. Syarat utama semaya lima waktu. Nak diterima amalan. Berdasarkan hadis itulah. Kan? Ya. Kalau tak terima solat, kalau tak tak solat, hak lain tertolak. Ter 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 tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang banyak berkaitan dengan solat ni. Ni. Faman tarakaha faqad kafar. Siapa tak semayang, kufur. Nabi kata beza al ahdu ladzi bainana wa bainal kufri wasyirki as-salah. Faman tarakaha faqad kafar. Beza perjanjian Anak, Antara kita dengan orang kafir dan orang syirik ni sembahyang. Siapa tak sembahyang dia serupa dengan demon tu. Dia kufur. Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau kama qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atau lebih kurang hak nabi sebut. Ni. Ha, ni antara benda kita kena sebut juga bila kita baca hadis nabi ni kan. Ulama hadis ni sangat sangat hati-hati. Dia akan sebut au kama qalan nabiy. Apa maksud au kama qalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam? maknanya apa dia beringat dia berhati-hati eh takut-takut -taku, hak dia sebut tu tak serupa butir perkataan nabi makna sama makna tu sama butir perkataan ni maksud patah perkataan eh patah perkataan sebagaimana saya sebut contoh mutawatir ni hadis mutawatir yang kita yakin 100% daripada nabi ni terbahagi kepada dua Pertama mutawatir lafzi Yang kedua mutawatir makna Mutawatir lafzi ni secara mutawatir dengan lafaz itu 100% kita yakin daripada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Seperti mana hadith Man <Sess> kathaba alaiya muta'ammidan Fal yatabawa maq'adahu minan nar Siapa yang berdusta ke atasku secara sengaja Maka dia telah mempersiapkan tempatnya di dalam neraka hadis ni mutawatir dengan lafaz tu lafaz tu maknanya 100% kita yakin begitulah lafaz keluar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam punyalah ahli hadis jaga sampai lafaz tu pun ahli hadis jaga ada mutawatir dipanggil mutawatir makna mutawatir makna ni perkataan mungkin berbeza tapi maknanya menunjukkan benda ini memang 100% daripada Nabi sallallahu ha. alaihi wasallam. Jadi ulama hadis ni bila meriwayatkan hadis dia sebut au kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tak ulama kita tiru je ulama nya. Nak. No. Kita baca lagu tu juga. Pasal apa? Kita beringat takut-takut lafaz hak nabi sebut lain. Kita sebut lain. Cuma maknanya sahih sebagaimana yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah itu antara sifat hati-hatinya ulama hadis meriwayatkan. Jadi nak sebut demo ni eh hey, boleh jadi nipu ah ha, tu sangat tidak patutlah. Sangat tidak patut. Baik. Ha. Kita cerita bab apa tadi? Bab semaya, bab semaya. Cerita bab semaya. Jadi kalau amal kebaikan kita ni banyak tiba-tiba tak semayang hadi hak kita sebut bak sedekah ni kalau tiba-tiba tak semayang tak jadi jugalah eh ha, semua amalan-amalan hak sedekah ni dia nak nupai nupai hak utama syarat utama apa dia solat ha, syarat utama solat kalau tak solat makna amalan lain tidak diterima oleh Allah banyak mana pun amalan lain Ha. Oh. Dia ni lagu mana? Puasa Ramadan puasa. Habis tu zakat, zakat bayar. Ada duit pergi haji. Bukan setakat tu bawa orang lain pula pergi haji. Ha. Oh. Apa tu? So je masalah dia. Gapo dia? Dia tak semayah. Allahu akbar. Kalau tak semayang Habis semua orang lain tak terima Sebab Nabi kata lagu tu Mula-mula akan dihitung di hari akhirat solat. Kalau lepas solat, lepaslah hak lain. Kalau tak lepas solat, tak lepaslah hak lain. Ugilah dia. Eh? Ha. Kemudian kalau tak lepas hak wajib, dia tanya pula ada tak hak sunat. Kalau nak tambah, tambah. Ha. Barulah hak lain perlu nepel, menempel. Kalau tidak, ha. jadi Waktu pun kita baca hadis berkaitan dengan sedekah dengan anggota ni Nombor satu kena semayang lah ha. Jangan pula kita buat kotor rayu rajin Kalau orang panggil turun kotor dia lah orang nombor satu Hak isi dalam mai sejahtera Hak cek in Oh dia nombor satu sekali Buat kotor Tapi kalau buat semayang dia lah hak paling uh, Palinglah sekali ataupun tak mari langsung. Pakar tak semaya tu. Ha, jangan. Di saat itu tidak berguna baginya sedekah-sedekah ha, dia. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang seterusnya bab afil munfiqi wal mumsik. Ah dah hilang dah ni. <tuh> حديث ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من يوم يصبح العباد فيه الا ملكان ينزلان فيقول احدهما اللهم اعط منفقا خلفا ويقول الاخر اللهم اعط ممسكا تلفا muttafaq alayh Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Tidak ada hari ketika manusia memasuki waktu subuh melainkan turun dua malaikat Pagi-pagi tu turun dua malaikat Lalu malaikat pun berdoa dua-dua orang tu malaikat berdoa dua-dua malaikat tu yang satunya berdoa apa? Ya Allah, berilah ganti kepada orang yang menginfakkan hartanya. Yang satu lagi malaikat pun berdoa. Ya Allah, musnahkanlah harta orang-orang yang menahan hartanya. Ia orang yang bakhil. Dua malaikat turun, malaikat ni berdoa. Satu malaikat berdoa supaya Allah ganti harta orang yang bersedekah satu lagi malaikat doa supaya Allah binasakan harta orang yang bakhil yakni yang menahan dari sedekah muttafaqun alaih muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian hadis ini pendek tapi ada perbahasan apa perbahasan dia perbahasan dia kerana ada sekarang ni di mashhur kan sebagai sedekah subuh. Tanta pernah dengar sedekah subuh. Ah ha, saya pergi sampai satu surau tu ada pertubuhan ke persatuan pertubuhan kebajikan sedekah subuh. Ha, dia buat pertubuhan pertubuhan kebajikan sedekah subuh. Ha, dan dia buat kempen setiap, setiap setiap subuh bersedekah setiap subuh. Jadi seolah-olah ada satu fadilat bersedekah di waktu subuh. Okey. Soalan dia. Betul ada fadilat bersedekah di waktu subuh? Eh? Ah, jadi soalan dia dulu. Betul ke tak ada fadilat bersedekah di waktu subuh? Sehingga kita jenamakan, kita brandingkan sedekah subuh ni. Kau sebenarnya sedekah subuh ni tak ada pun dalam istilah agama. Ha. Apa jawapan dia? Jawapan dia, kita rujuk kepada satu fatwa. Hmm, mana fatwa ni? Sekejap saya nak baca sedekah al-fajar ha. ha. ada fatwa ke tanya hal warada fi sunnatin <terbeas> nabawiyah atau hal yujatu yujadu sadaqah tusamma sadaqatul fajar dia tanya ada tak dalam hadis Ataupun ada tak sedekah yang dinamakan sedekah subuh? Sadaqatul fajar. Sedekah fajar. Ha. Orang tanya dah. Orang Arab pun tanya juga. Tak tahu lah. Maka jawapan dia. Ni. Jawapan dia apa? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa man walah amma ba'du. Jawapan dia falam yarid fil kitab wala fi sunnah hadha ta'bir fi ma na'lam pada setakat ilmu yang kami tahu ada kata tidak ada dalam Quran dan hadis satu istilah dipanggil sedekah subuh tak ada okey boleh jadi, boleh jadi, orang yang menjenamakan sedekah subuh ni kerana berdasarkan hadis. Ha, berdasarkan hadis, bukan hadis ni, tak ada apa lagi. Satu hadis, dia panggil, بَاكِرُوا بِالصَّدَقَةِ Berpagi-pagilah dengan sedekah. Ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bayhaqi dan Al-Tabrani. Bakiru bis Berpagi-pagilah dengan sedekah Fa innal bala'a La yatakhattas sadaqah Kerana bala itu Tidak boleh melepasi sedekah Mana soalan sedekah tu benteng Bila kita dah sedekah pagi-pagi Bala tu tak boleh nak mari Pasal apa? Bala tidak boleh melepasi sedekah Riwayat Al-Bayhaqi dan ha? At-Tabarani akan tetapi berkata ulama hadis ini daifun jiddan. Ah ha, kalau daif saja tu boleh kira lagi. Daifun jiddan. apa maksud jiddan daif sangat-sangat. Bila daif sangat-sangat ni memang ulama tak pakalah. Ah ha, kalau daif sikit-sikit boleh diamalkan dengan syarat. Ada syarat dia kan? Tidak berkait dengan akidah. Tidak ikhtiqat. Uh, dia ni betul-betul. Uh, boleh. Dia hanya-hanya dalam. Fadailul amal. Itu pun dalam sifat hati-hati. Uh, mana hati-hati ni. Kita buat tu sebagai hati-hati. Kalau ya. Dapat. Kalau tak dapat pun. Uh, tak apa. Uh, dalam soal gitu. Ihtiak sahaja. Itu hanya berlaku pada hadis daif. Yang sikit-sikit daif dia. Uh, Kebarangkalian dia hadis tu. Daif. Mungkin 40 dia hanya ada 40% kebarangkalian dia hadis 60% bukan hadis eh tapi lemahlah kebarangkalian dia kalau dhaif jiddan ni oh tinggal 10% 20% je 80% dia ni kebarangkalian dia bukan hadis itu maknanya dari sudut kekuatan bila sebut dhaifun jiddan Ha, oh, dia memang lemah sangat-sangat jadi memang tak boleh nak, nak, na amal. Tak boleh nak amal. Jadi hadis yang kata berpagi-pagilah dengan sedekah kerana sedekah kerana bala. Tidak boleh melepasi sedekah. Darjah dia da'ifun jiddan. Okey. Eh takut dia berapa ber, ber, ber apa, apa lagi? Dia berhujah dengan hadis kita ke ni eh? Ha, contoh. Ha ha, bukan contoh. Hak kita sebut tadi apa? Haa kembali kepada hadis kita ni dia kata apa tidak ada satu hari pun melainkan tidak ada satu hari ketika manusia masuk waktu subuh yusbihu al-ibad manusia ni berpagi-pagi turun malaikat ha, dia kata takut dia berdoa dia berhujud dengan hadis ni adanya sedekah subuh ha, apa jawapan dia Kan ada ada perkataan subuh tu kan? Memasuki waktu pagi atau waktu subuh. Ha, apa jawapan dia? Hadis ni nak cerita malaikat tu memang turun setiap pagi. Tapi dia bukan mari pagi je. Pas petang pun ada. Siapa petang pun malaikat tu ada. Atau malaikat petang pun wayak lagu tu juga Kan kita ada malaikat pagi, siang Malaikat malam kan, Tukar shift dia Subuh dengan uh, Asar kan. Malaikat pagi pun kata lagu tu Malaikat petang pun kata lagu tu juga Maknanya Hadis ni menunjukkan kelebihan Bersedekah secara umum Tidak memaksudkan sedekah ni Hanya kena waktu subuh je Sebab ada riwayat dari Musnad Imam Ahmad dan juga Sahih Ibn Hibban dari Abi Darda radhiyallahu anhu bahwa malaikat juga berkata sewaktu maghrib begitu inda ghurubi Shamsi, ne Indal alghurub dalam lafaz ibnu hibban wala gharabat illa bi jambataiha malakani yunadiyani Allahumma a'ti munfikan khalafa wa a'ti mumsikan talafa Tidaklah matahari terbenam Kecuali di kiri kanan dia Ada malaikat yang berdoa Ya Allah berilah ganti kepada orang bersedekah Dan binasakanlah harta orang yang bakhil Orang yang menahan Jadi maknanya petang pun ada Malam asyik subuh pun ada Berarti Hadis ni bukan menunjukkan keistimewaan subuh sahaja bersedekah Cuma dalam memberi bah khabar Bahawa malaikat tu turun waktu subuh Tapi kelebihan sedekah tu berpanjangan Sampailah ke petang sampai ke malam Jadi tak ada nama istilah dia sedekah subuh Habis tu ustaz orang sedekah tu salah kau tak boleh tak terima lah Bukan tak terima Kita tak kata tak terima Allah Ta'ala terima lah insyaAllah Cuma nak branding seolah-olah sedekah subuh ni ada dalam agama yang tu tak ada lah. Nah, ha. ha, maknanya sedekah lah sepanjang waktu. Ha, sedekah lah sepanjang waktu. Ha, ada orang setiap pagi dia buat tak tabung dia. Lepas main subuh tak boleh tabung. Alhamdulillah baik bagi dia. Baik molek lah. Ha, lepas pada tu ustaz ni ambil saya sedekah ni. Tapi jangan jenamakan sedekah subuh ni seolah-olah dia ada keistimewaan lebih daripada sedekah waktu zuhur, sedekah waktu asar, sedekah waktu maghrib, sedekah waktu isyak atau sedekah waktu lain. Pasal apa? Pasal dia tidak datang. Hadis tu tidak datang dengan maksud itu. Ha, boleh faham tak? Nak sedekah sedekah ha, kita tak larang sedekah. Alhamdulillah molek baru. Ha, cuma Isu dia nak menjenamakan sesuatu yang tidak ada Asalnya dalam Hadis ha. Boleh Sedekah lah. Subuh pun tak apa Subuh, subuh, sedekah lah ha. Jangan, jangan mengkhususkan benda yang Umum Nabi tak sebut lagu tu Jangan kata lagu tu Untuk peribadi dia Saya ustaz Supaya saya, saya ni Lekak ha. Kalau Zuhur Asal ni tak ingat Subuh je saya Lepas tu setiap kali pergi subuh bawa piti masuk dalam tabung masjid. Setiap kali subuh masuk piti. Boleh tak ada masalah. Tak ada orang kata salah pun. Cuma nak menjenamakan sebagai satu amalan. Marilah pakak kita bersedekah di waktu subuh kerana sedekah waktu subuh ni ada kelebihan dia. Ha, tu tak boleh lah. Ya? Ha, benda yang umum umum lah. Ha, jangan di, di, di benda yang umum. Pasal apa? Ha, sebab kita sayang kepada agama. Ha kita bimbang. Sekecik-kecik benda ni kalau benda tu tak datang dalam agama kita pun takut nak memasukkan dia. Ha, takut takut-takut esok kena tanya apa hak kita untuk memasukkan sesuatu dalam agama yang bukan daripadanya. Pasal kita tak terima wahyu. Yang boleh ialah kita mengambil kefahaman daripada hadis, daripada Quran berdasarkan Ijma ulama berdasarkan kepada kefahaman para alim ulama dengan qiyasnya dengan kaedah-kaedah usul fiqh dan qawaid fiqhiyah yang ada mana itu oh, kita bolehlah cuma nak memasukkan sesuatu dalam agama sesuatu yang bukan berasal daripadanya yang itu kita kena hati-hati itu saja bukan hal la sedekah ni cuma dalam bab sayang kepada agama tak payahlah menjenamakan sedekah subuh panjang jawapan dia eh. boleh tak? Hmm. baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah hadis yang seterusnya nak lima sembilan dua tak ada kemain cerita-cerita nak baca, baca banyak hadis ha. Ya. oh, ingat, ingat kau dah lah sepuluh hadis hari ni tengok kau syarah, syarah tu tidak panjang, panjang. apabila start syarah ini tu cerita tu cerita ni banyaklah pula jadi. Ada soalan nak tanya. Kita berhenti sini eh tanda ni. Ha 592. Ada soalan nak tanya. Hmm. Ha, dia share tapi admin tak approve. Ha. ha. Ada jugaklah gitu. Nah, yes. sedekah dia tapi admin tak approve. Dia share dah Cuma admin terapprove ha. Dapat pahala dah ke? ha. Tak Ada hadis ke Nabi SAW kata Siapa hak niat buat amal Kemudian dia tak Tak buat dia Terhalang disebabkan Ada halangan Dia dia buat nak buat dah Cuma terhalang Tidak Nabi SAW kata dapat pahala eh? Eh, dalam hadis yang sah inna Allah katabal hasanati wassayyiat. Allah ni dia tulis benda baik benda buruk kita buat. Summa bayyana dhalik. Kemudian Nabi pun jelaskan. Fa in hamma bihasanatin fayamaluha. Ni apa tu? Kutibalahu hasanatan kamilah wal hasanatu bi asri amsalihha. Atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lebih kurang makna dia siapa yang niat nak buat baik kemudian dia buat maka dia dapat satu pahala dan satu pahala digandakan menjadi sepuluh pahala. Dan siapa yang niat buat baik tapi dia tak buat Niat-niat dah. Tapi tak buat. Tak buat sebab terhalang. Ditulis baginya satu kebaikan. Kemudian siapa yang niat buat jahat? Nah, Tiba-tiba dia tak buat jahat dia. Ditulis juga baginya satu kebaikan. Dan siapa yang niat jahat? Lalu dia buat jahat. Ditulis baginya satu dosa kan itu kaedah dalam dosa pahala jadi siapa yang dah share link admin tak proof approve mudah-mudahan termasuk dalam hadis yang pertama dan dalam kategori eh pertama yang kedua eh pertama ke yang kedua ah sudah dia buat dah admin tak share admin tak approve dia buat dah amalan dia. Amalan share tu buat dah. Dia tekan dah butang share. Patutnya benda pergi tapi terhalang pasal admin tak approve. Ha? Tahap satu ke tahap dua? Mudah-mudahan dapat tahap satu. Mudah-mudahan. Dia sudut pahala je dia buat dah. Cuma impak macam kita nasihat orang, orang tak dengar. Pahala, pahala, pahala nasihat kita boleh pahala penuh. Tak. Cuma pahala hak dia buat dia tak terima nasihat kita, tak ada lah tu je. Kalau orang tu terima nasihat kita buat ada manfaat bonus lagi lah. Cuma pahala menasihati tu ada dah. Jadi orang ni pahala share ada dah. Cuma dia tak pergi tu. Setakat tu ialah pahala dia ni. Ha. Jadi ada pahala. Ada pahala dah. Insya InsyaAllah pahala hak tahap satu. Maknanya pahala share tu dia dapat pahala sepuluh dah. Sebab dia tekan dah butir share tu. Ya. Eh, sebagaimana orang pergi berjihad, tiba-tiba dia terhalang nak pergi, tak boleh. Dia nak pergi sangat, cuma dia Muzur tak boleh. Eh, ataupun dia pergi mati tengah jalan, tak sampai ke medan jihad. Tak ada perang dengan musuh. Waktu tu keluar perjalanan, mati tengah jalan. Eh? Wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ Allah Ta'ala kata, siapa yang keluar berjihad, kemudian mati. Maka pahalanya telah berlaku di sisi Allah. Oh, Jadi, jawapan dia mudah-mudahan. Berdasarkan apa yang disebut tadi, pahala itu dapat. Allah Ta'ala alam. Ada lagi soalan? Tak ada dah. Tak ada, kita berhenti setakat itu dululah. Kita berhenti pada hadis eh, 5.9.2 kita akan sambung pada eh, kita berhenti 591 kita akan sambung pada hadis 592 insyaallah bab sedekah sebelum tiba saat Tidak ada lagi orang yang mahu menerima sedekah sedekah lah ni lah, lah tayang orang nak ni dan nanti orang tak si sedekah tak ada orang nak terima sedekah lah kita tak ada orang nak terima ha. lah ni tanya nak terima ni sedekah Tanya kita ada duit, tanya orang terima. Ha. InsyaAllah kita akan baca bab tu pada minggu depan. Wallahu ta'ala alam, subhanakallahumma wa bihamdika, ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.